Okay, Assalamualaikum semua. Hari ni kita nak belajar buat chocolate cookies, triple chocolate cookies yang selalu you guys tengok dekat Instagram. Okay, this is my first time, so just bear with me. First kali I buat dua adunan sebab lagi senang. But then I will share the adunan untuk satu batch. First kali kita cairkan dark chocolate, satu adunan 125 gram. Masukkan cocoa chocolate, dark chocolate ni dalam microwave. Sebenarnya kalau ikut resipi asal boleh pakai double boiler. Kalau nak senang boleh pakai microwave. 30 seconds sampai dia cair. Okay, coklat dia akan cair macam ni. Kita gaul lah, bagi dia mix. Kadang-kadang ada yang part yang tak kena tu, sebenarnya dia dah heated je semua. Kita just slowly sampai dia dah semua, all the coins. You can use chocolate bar tu, and you make sure semua part cair. Okay, and then kita biar dia sejuk sikit. Kita measure butter untuk satu adunan 125 gram. Untuk dua adunan 500 lah. Masukkan butter. Butter ni make sure kita dah biarkan dekat luar, dah lembut sikit lah. Jangan cair sangat, jangan over cair. Dalam 20 minit macam tu. Tapi kalau suhu kat Malaysia ni maybe 15 minutes dah lembut dah. And then masukkan brown sugar. Okay. Lepas tu sugar, white sugar, 100 grams. Okay. And then kita mix semua sekali. Okay. Boleh slow. Lepas tu sementara kita mixkan semua butter dengan gula tu, kita boleh timbang tepung dengan benda-benda yang kering tadi. Kita perlukan tepung biasa, tepung gandum 300 gram untuk dua adunan ni. Lepas tu koko 60. Lambat. Okay, kita sieve dia, kita ayak dia. And baking soda 2 teaspoon pun kena ayak juga sebab kadang-kadang dia ada yang berketul. And garam juga. Okay, lepas tu kita masukkan
pour dekat dalam. Okay. And then kita masukkan 2 telur. Atau untuk satu adonan satu telur. Tapi telur ni make sure dari dalam peti sejuk. Okay, lepas dah masukkan telur, kita masukkan yang dry ingredients yang kita dah tapis tadi. Okay, lepas dia dah mix together, kita masukkan vanilla sebelum masukkan chocolate chip. Dan kita timbang chocolate chip untuk 2 adunan 700 gram. Untuk satu adunan 350 gram. You guys kalau rasa manis, you can cut down the chocolate chip and always use dark chocolate for both yang cairkan tadi dengan chocolate chip. Sebab kalau tak dia manis sangat. Okay, dia dah mix together. Kita kadang-kadang ada belah bawah dia yang tak kena betul. So kita kena gaul lah juga. Gaul. Then dah boleh ready to bake. Don't forget to panaskan dulu oven. Sementara kita buat ni, oven dah panas. Gaul, belah bawah-bawah ni kadang-kadang ada butter lagi. Okay, the texture should be like this. Kalau tak sempat nak bake semua, kita boleh simpan dalam peti sejuk. And then bila nak bake, just keluarkan for half an hour. Lepas tu boleh terus bake. Senang je. Untuk baking, make sure kita ada baking paper. Baking paper ni sebab nanti dia make sure the heat is distribute evenly. Kalau tak nanti bawah cepat cair, atas tak masak lagi. Lagipun kalau loyang hitam macam ni lagi cepat panas. Nanti dia tak cantik lah kita. Okay. Kalau ikut resepi asal, Najila guna giant size. Macam ice cream scoop ni punya size. But you can, kalau nak buat kuih raya, biskut raya, pakai scoop kecil lah ataupun sudu kecil. Senang je. Lepas tu bulat-bulatkan. Boleh bakar 10 minit.